Okay, lemah fan. Ini ada update. Ini Jumaat semalam lah update dia. Update Halloween kan. Operation Wicked Enchantress. Boleh lah, kita masuk lah. Kita masuk apa yang update kan, tengok. Ada Wish Hat, Broom Pack ni, boleh lah. Ui, AWP lawa man. Lawa. AWP Ghost. Tak boleh kawan Ghost, aku memang kena minta ni. Ada Wish. Wish dress pun lawa kan. Review berapa star ni? Berapa star ni kita tak tahu. Wicked lawa amat. KSD dia 5 star ni berapa star tak tahu. Jadi kita check. Lawa amat. Yang foto lah. Ni ada Halloween box ni. Ritual ni. Season lepas lah. Eh, season lepas. Tahun lepas punya ni. Halloween. Ada bounty box. Ada PK ada ni 90% 50. Weh, yang ni murah asal. Blackshot throw item dah. Mal, jadi murah. Tak ada benda. Halloween tak ada ni weapon eh. Holy rifle. Oh, ada sebuah zombie. Ada holy rifle. Sniper apa? Grim Reaper kan. Grim Reaper cikai ada. Oh, Grim Reaper cikai pun ada. Blackshot. Shotgun SMG Jematic Skull ni dengan MT Jol ni pergi. Pistol tak ada. Melee chainsaw. Chainsaw dengan sighter ni kan. Tak tahu. Pusat memang ada shot. Zombie hand ni. Bomb. Bomb ni ada mat. Jack of Flash ni ada. Murah tu. Cuma tak ada benda pun. Biasa outfit. Outfit dia skin pun tak ada baru. Yang ni mahal sangat tu. Tak tahu lah. Dia ada orang lah. Wish hat lawa. Wish dress pun. Wish dress pun lawa siap. Green voodoo doll. Mahal lah. Oh ni permanent kan. Ui. Ni yang benda ni baru ni, ni baru. Ni bedu ni. Mahal nanti bagi. Ui, tapi lawa tu. Tapi kalau nak nyorok ke apa tak boleh lah. Tapi lawa tu ni. Broom ni nyampu pada. Ui, aku proof. Ni backpack ni si tahun lepas ni ada tak. Bukan tahun lepas ni, dah 3 tahun lepas ni backpack punya edition. Season ni dia buka backpack baru kan. Hoi, ni lawa. Ni pun lawa tu. Hoi. Monocle. Boleh lah. Dia sama macam ni eh. Oh, dia macam ni. Ada nampak enemy eh. Aku perlu sihat ni. Take tanda benda. Clown. Lawa sihat. Eh, betul. Bebek betul. RM160 je. Bapak je. Sampai 15 ni. Ui. Ada mesta semua bapak. Dua kali boleh purchase eh. Serius lah. Bopi 7 hari kat 7 hari. Yang tak betik lah. Biar betul RM160 je. Dia suruh top up ke. Bapak lah. Ui, murah tak. Sampai 15. Macam 20. Okay lah. Cantik sekejap ni. House of Horror. Boleh lah. Wish ni. Hehehe. Oh, mana ke. Eh, lawa tu. Pegang ghost lagi. Biasa. Kalau aku nak benda-benda weapon tu, memang kena delete weapon kan. Ni yang pakai air gila pula. Air gila pun dah penuh. Tak tahu apa-apa. Tengok map lah. Map. Map apa dia? TFM ada? TFM tak ada. TDM lah yang tu kan. Halloween tu.
Sama dia tengok apa beza tu. Tak ada benda kan. Skin je lah update kan. Kita tengok kat ni. PS Papaya Play. Pia patah hatiku. Lawa tu. Sniper dia lawa. Sniper dia gambar kucing man. 5 star, 5 star boleh ya. Shotgun Inquisitor. Beast hack ha. Cuma dia balik ni. Pair helmet. Oh lupa tengok helmet kan. Mana? Oh dia bawah-bawah ni. Boleh ya. Kalau punya Christmas ni yang menarik. Yang lain tak menarik. Kalau win Christmas, Chinese New Year. Lepas tu yang lain tu tak ada benda. Tapi baik dia lawa tu. Masih Halloween yang ni. Eaten of Veteran. Old timer. Ui, banyak weapon. Apa dapat ni Mat? No need to choose, you get all of them. Available until 15 November. Dapat 7 weapon ni. KSRM, Omega, Cheetah Zurel, shotgun, 6MG, pistol, pisau, bom. Outfit tu Hawaii, straw, semua complete je lah ni. 7 weapon, kena sodan pena. Magazine station, make it, speak it. Ush. Bagus, bagus, bagus. Black shot, mana ni? Everything is better with fam. Latest update, quality chain, fam wish room. Your friend are in. Oh, macam biru, macam purple ni. Member kan, clan kan, apa, kawan. Lepas tu yang ni, clan mercenary benda kan. Oh, bagus-bagus kan, macam kau room apa, kau room apa dulu lah, dulu lah. Kau room apa, 206, takde bang kau. Entah lah, macam tu lah. Bagus-bagus, dah ni. Ni salah ni. Is hospital refer only. Hit. Mana dia tu? Mana? Pistol. That mess. Mana sana? Inside of the mesh. Oh. Oh, dalam room dia tunjuk Amelie only. Dengan pistol dia kepala kan. Oh. Tak, yang ni murah dua Aurora ni. Murah gila. Apa? Competitive. Bagus weapon dia sekarang. Wish Ordeal. Halloween Clay War benda semua ni. Oh, ada J Monster ya. Scatter GMGA. GM aku tak tahu dah siapa sekarang. Lama aku tak main. Complete 30 match TFM. Mana benda semua ni. Ugi lah dapat Alpha Zombie. Semua dapat weapon mat. Memang. Ui banyak siap ni. Apa hal. Main 60 minit dapat ni. CR baru semua. Kau main ini esok barang tu dapat. Ya, banyak siap weapon. Saya cakap play to win lagi lah. Play to win lagi. Banyak siap weapon dia bagi. Clay War ni. Benda semua ni. Pergi main Clay War. Package dia bagi. Skirmish with that. MVP dapat ni eh. Apa? Launcher eh. Rifle. SMG. Rifle ni. Level tu, level yang tu tak pedih, tak lah. Beware of, beware the monster. Yeah, monster. Monster Slayer, HK, HRN 7 hari. Ni kalau monster ni, kalau kau tak dapat kill, memang hujung tu susah, dah 80 mesh je. Lepas tu yang ni pun pisang sangat kalau double monster. Confirm, confirm korang akan dapat ni. Holy shotgun ni.
Lawan monster, monster kikau, lepas tu benda-benda lain, budak-budak lain. Bukan nak aim monster kan. Macam tu. Capital. Okay, di JMGA. Event ada satu je. Event ada satu je. Event ada satu je. Ini event. Event ada satu je siap. Tengok. Event ada satu je siap. Tak ada orang dah ke apa? Ni apa? Bukan event ni. Ni, ni database event. Event ada satu je siap. Senin, Nabus. Betul lah dua lah. Apa dalam ni lain? Bisa deal kan? Oh, skimish ni. Oh ni. Betul lah. Betul lah bang. Dua event betul lah. Sekejap lagi juga lah event ni. Betul lah. Betul. Lepas tu Halloween ni kau pergi tengok benda. You talk, you listen. Benda sama. Dah 2 tahun dah tinggalkan Black Shot ni. Benda sama je. Okay lah boleh lah. Feedback dia mana? Ni ni feedback dia. PSP mana? Okay lah boleh lah, boleh lah, boleh lah. Dapat kanal kan kau kalau feedback back dia bagus ke kan. Kau tulis ke legend kau tu cakap back dia bagus lawa. Nanti kau dapat kanal di patch depan lah. Misal ritual ni Cherion bisek ni lawa siap. Ni sekitar benda tu mana jungle boleh lah. Map dia dua tu baru. Tu je lah. Oh, database ni aku tak tengok kan. Playtime ni tempat rain. Login biasa banyak agak tempat dia punya simple tu. Yang ni benda sama. Tempat dekat jam. Kalau kumpul tiap-tiap minggu ni kaya ke man. Tak payah beli top up pun. Kau jam kau memang dapat. Package ni memang main-main lah. Dapat doll 500 kill eh. Kau agak competitive. Okay lah. Boleh lah. Nak spin tak boleh spin. Aku kena buka account baru tu. Dah lah, aku tak tahu apa lah. Dah lah, bye. Thank you for watching. Nanti aku update lah video-video yang baru ni. Lama dulu tak main game ni. Dah lah, bye my friend. Thank you for watching. See you and see you. Bye. Assalamualaikum.